when the growing and the role of emerging market and global economy, right? So basically, apa yang dikatakan international business ada nota di bawah ni. So international business consists of business transaction between parties from more than one country, right? So basically, apa yang berlaku tiada negara yang seperti kamu lihat ada penjagaan dalam negeri dan penjagaan luar negara. Apa yang membezakan asasnya ada enam ni lah. Okay, Maksudnya boundaries. Boundaries adalah persebadanan atau Kedaulatan sebuah negara So itu yang membezakan Business dan Domestic Dari segi mata wang, Currencies yeah. currencies Yang membezakan antara penggunaan Ringgit Malaysia Yang mana-mana yang kita gunakan di dalam Penyakit keadaan um, untuk transaksi di dalam negara Manakala Currencies negara luar terpaksa kita gunakan Mana topik uh, yang lebih detail akan kita bincang kelak dalam masa forex dan sebagainya. So basically, kita perlu menggunakan wang warga negara asing bila transaksi berlaku eh, untuk yang future lah. Then we have culture. Culture ni budaya. Eh. Walaupun kita negara Asia dan sebagainya, contoh kita tengok Singapura, Indonesia pada nampak, dikatakan rumpun ya, eh. rumpun dan apa, rumpun negara dan sebagainya. Tapi mempunyai adat dan kepercayaan yang berbeza. Okay. masyarakat bangsa dan sebagainya. Masuklah kita ada legal system. Legal system is more known as a um, perundangan, aspek perundangan eh undang-undang di mana sometimes di negara kita sometimes di negara kita is uh, benda dibenarkan tetapi undang-undang negara lain adalah satu yang menjadi satu kesalahan. So that's why, Alright right? Then we have everything of resources. Kemampuan. Kadang-kadang eh? kita ada kepakaran tapi raw material kita tak ada. Kadang-kadang kita ada kepakaran, ada raw material dan kita boleh buat production. So basically is one of the big And last but not least, skill and knowledge. Right? Kemahiran. Dari segi um, dari segi kemahiran, dari segi STEM contohnya. Technical. Eh? Technical skills dan pengetahuan dan itulah membezanya kadang <coughs> basically soalan ni selalu akan keluar ketika mid term test lah eh. so basically right. so and so far dari segi perbezaan dan uh, maksud saya dari segi uh, perbezaan dari segi apa yang diterangkan siapa ada masalah okey ke siapa ada masalah dekat depan ni boleh faham? Hello. Boleh faham tak tu? Ashraf faham. Okey, Aina terima kasih. Baik, saya sebelum tu saya baru habis mesyuarat eh. Saya nak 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 apa? Nak babitkan sikit tapi dalam chapter yang berikut lah. Sebab dia berkaitan dengan E sulam tu. So, um, saya berjanji gana dan saya ada benda tak boleh nak share lagi sebab tak ada di lagi oleh fakulti tapi buku saya kan ni. Ashraf, awak boleh bantu saya tak nanti? Bagaimana bantu. nak share Ibu book awak? Awak nanti awak share dengan semua kelas nanti. Saya benda ni tak boleh nak share dalam apa? Eh uh, tak boleh nak share dalam WhatsApp file dah besar. Saya boleh jumpa tadi selesaikan untuk keperluan anda. Ada cadangan? Siapa bro tu? Saya nak share ebook. Ebook international business yang based by DCI. Oh. Lah. Telegram ya sir tu. Telegram oh, so, sorry. Telegram. Apa bro? Telegram, oh, telegram dekat. besar dekat. eh. Ha dia boleh. Okey saya cuba kalau tak boleh Telegram nanti saya contact balik. Nanti awak kena share semua eh. Apa-apa nota dan sebab klik pun ada masalah. Klik saya punya tengah nak update. So harusnya saya kena masuk well, well, apa nota-nota ni kat kat klik tapi tak apa untuk sementara waktu ni. Boleh eh Ashraf nanti. Right, kita dah. Okey tak? Ada masalah? Okey ada boleh dah tak? kelas kita yang terakhir berapa yang sekarang? 46 masih lagi. Tak pasti. Tunggu 2 minggu. Baik, kita pergi seterusnya. Yang ni ada baca ya, eh, nota seperti saya penangan. Saya cuba buat sebagainya mungkin, seringkas yang mungkin lah supaya anda faham dan lah sebagainya. Pembacaan dan sebagainya adalah berdasarkan kefahaman anda. Right? Sebab itu saya akan sampai sini. Tak ada masalah eh. Okey, teruskan. Sebelum ikan, okey. Kenapa belajar international business? Okey, pertama sekali knowledge lah. Knowledge and skill. Untuk carry anda untuk masa hadapan. Okey, untuk anda dapat Um, sebab zaman sekarang ni tak semestinya anda belajar account, you akan jadi accounting. Accountant saja, sorry. Um, maksudnya you akan kena diversified, diversified iaitu bersebel sebi tahu eh, tentang sesuatu. So dengan IB ni adalah salah satu subjek yang kalau multinational company dan sebagainya sebab kemudayaan dia, right? So it shows that you are very competent and everything. Compete successfully with peer dalam persaingan untuk dalam membuat kerja apa dalam aa uh, temuduga lah contohnya okey projek dan sebagainya itu kalau anda makan gaji dan tapi kalau anda yang jadi aa uh, tokennya atau jadi pemilik be different story Stabilize the latest business technique and tool dari segi pengetahuan okey apa yang berlaku sebab international business ni adalah satu benda yang tidak tetap ya yeah. berdasarkan situasi semasa contohnya kita mengalami pergi sosial COVID dan sebagainya. Ada benda yang tak boleh kita nak whole. Eh, kita kena suit balik dengan situasi. Menjaga uh, dalam negeri, luar negeri kita ada apa? SOP-SOP yang perlu dipatuhi. And also obtain culture literacy. Okay, mengekalkan budaya bangsa itu sendiri. Okay, that's why we study international business so that Walaupun kita rasa kita dah tahu segala-galanya sebenarnya banyak benda kita tak tahu. Contohnya, satu hari one day if you got the chance working outside, okay, going to overseas, study, whatsoever, then we need to learn about people. Okay, contoh dalam negeri pun banyak juga beza. Contohnya adat budaya orang Melayu, bangsa India, bangsa Cina dan sebagainya dan apa? Cinghua dan sebagainya lah contoh. Okay, dia ada uh, do and don Eh? Ada sesuatu tabu dan sebagainya. Negeri, negeri, uh, kenegerian contohnya orang pantai timur punya adat, uh, berbeza dengan orang uh, utara, pantai barat dan Sabah dan Sarawak. Okay, contoh lah. Alright. So, macam culture literacy ni something yang bit unique, right? Ini talking about international business. Then, apa ni? Masa lari ya. Penelitian business contohnya aktiviti-aktiviti yang dikatakan international business ya, so, biasalah international exporting and import, importing, right? Investment, licensing, franchising, management, contract. ni adalah asas-asas penjagaan atau aktiviti yang berkaitan dengan international business. Alright. Then we have what? International business activities, exporting and importing. So macam tu saya telah terangkan Selling a product made in own country for use or resale in other country While importing, buying a product made in other country for use in the sale country Export kita, uh, maksudnya peniaga tempatan orang Malaysia Okay, dia ada production sama, okay, sama ada services atau produk. Satu produk kita panggil tangible product and services kita panggil intangible product tangible product yang membezakannya dah tangible product lah benda yang nampak. Eh ada seketul barang anda buat anda dari apa dari raw sampai eh, apa final production dan sebagainya dan dijual dan kita panggil tangible product. Tapi dalam aspek retailing dia ada pecahan-pecahan dia lah, right? So dari nanti satu lagi dah this trade service. intangible product benda tak nampak. Anda jadi consultant. Eh mostly kamu semua adalah Future accountant, right? The service that you provide to the company or organization is something known as intangible product because you're not anything, but you give your service based by your qualification, your knowledge in helping the company to maintain their business. Another thing is that to make sure the transaction is done correctly, right? Not not against the law whatsoever, but in practically. is the job of accountant to make sure that to show that you make a less income so that the government not tax you no know, not tax the company or the organisation too much for example so apa yang membezakan yang tu ialah dari segi ilmu yang dibelajar dengan pengamalan yang sebenarnya di dalam masyarakat Okay so sampai situ siapa ada masalah Okay ke Diam ya, ni. Tidur ke apa? Hello. Zulaika faham ke eh. Zulaika? Alhamdulillah. Anis faham Nis? Alhamdulillah. Terima kasih. Zulaika dengar ke? Dengar Dr. Faham Dr. Alhamdulillah. Laju kau kat mana kau ni? Ha? <laughs> kat rumah kan? Kat rumah. rumah. Alhamdulillah. Bagaimana? -baga. Terima kasih. Terima kasih uh, right, Alright, alright, alright. Well done. Dan jangan susah hati. Tak lama lah. Nampak banyak kau kenal. Kelas saya faham lah. Online ni. Makan data. Baik. Yang ni adalah satu pembandingan eh. Negara yang based by GDP. Gross domestic product. Based by income of the country. So basically tak. Tak apa. this data is um, just for contoh lah. Eh. For example, for you to understand the situation. Sebab GDP sebuah negara itu turun naik is based by sales, production dan sebagainya. So ni lah data baik ten apa nine to ten years ago. It's based by the Western punya data. So sometimes since that university using this book, so biasalah. Eh, kalau nak tengok negara besar seperti China pun GDP rendah. Kan kat sini Thailand dengan Netherlands lah yang lebih contohlah. So dia menunjukkan export of goods, services as percentage GDP. Ya yeah. Contoh, negara mana yang kecil dia perlukan duit, dia kena buat extra lah. Negara-negara kaya, dia duduk sem apa? Static je lah percentage of GDP, right? So next, kita ada dalam international business, saringan ni selalu ada dua. Satu FDI, yeah, okay. foreign direct investment, satu foreign portfolio investment. Okay. Forum Uh, FDI FDS selalunya direct purposely di mana a um, pentadbiran atau struktur atau kekuasaan eh the power pada the, the board committee itself selalunya dari negara asal mereka contoh eh contoh seperti am um, katalah United States syarikat dari negara Amerika eh US nak buka company kat sini so basically dia akan buka satu syarikat contohnya kita ada apa Texas instrument dekat Ampang Right? Dan walaupun dia buka kat sini tapi dipanggilkan bilateral agreement dan sebagainya tapi dari segi uh, pengurusan organisasi hilang dan sebagainya decision-decision penting right? dibuat oleh uh, pegawai dari home country. I mean that somebody from the home country, I mean from US, not from Malaysia. Malaysia, they provide indirectly, one, dia, dia, dia buat what? Foreign direct investment, dia Membuka peluang pekerjaan pada rakyat tempatan uh, Dan sambil tu diharapkan dia melatih Dan jadi seorang uh, Staff yang Terlatih right? Very professional and at the same time uh, It can produce what have been taught to them And bring money and profit to the organization sebab kita ingat Nama pun business eh? When talking about business activities tak ada apa beza, ke uh, international ke uh, yang legal business ke semua berkaitan untuk mendapat keuntungan yang membezakan sekarang ialah talking we talking about the high risk the high return low risk low return right when talking about FDI pula FPI sorry foreign portfolio investment what we know about foreign portfolio investment foreign portfolio investment lah satu pertabungan daripada sebuah organisasi di mana eh, aspek pentadbiran dia tak campur. Okay. Berbanding dengan FDI, totally hak milik syarikat asing. Eh, kalau di Malaysia, kalau kita tengok foreign direct investment, a few, a few things lah eh, yang menghabiskan pekerja-pekerja uh, tempatan bagi just memenuhi kepulauan dan piawai kerajaan. Tapi foreign portfolio investment adalah sebuah Uh, investment yang berkadar besar eh, di mana contohnya uh, JWSP Singapura right? nak invest satu projek katalah dia nak buat juga kereta api daripada Kuala Lumpur ke Singapura right? so, dia kata dia fund from uh, Singaporean dump into the project and also you diberi uh, tempoh eh, untuk matang so, Mungkin 10 tahun, bond-bond tersebut dan sebagainya Then you can get a profit as a shareholder of company or director. So itu beza foreign direct investment dan foreign portfolio investment. Saya so, rasa budak accounting dah belajar tapi tak apa saya mungkin sekarang, sekarang ada pengulangan. Right, in international form, ada form kita ada licensing, franchise, management contract yang kita akan belajar lah. Basically, international licensing, uh, kita ada intellectual property right. Okay, the base uh, kita desain itu produk dan di the market dan pasaran kita telah anda dah uh, daftar ke uh, badan intelek Malaysia dan sebagai contoh then we have international franchising eh we have franchisor, franchisee contoh kita ada uh, for example mcdonald right we have kfc right macam tu uh, dia franchise dulu atas nama menggunakan logo dan sebagainya konsep uniform dan sebagainya dengan keupayaan di sini dia tidak perlu melakukan marketing sebab orang sudah kenal. Right? That's why they have franchise. So, franchise, they have a better agreement. Ha? Huh? Bawa tahun dan sebagainya, so dan meniaga so dan sebagainya. Then, we have international management contract. Management service, ha? Huh? contohnya. Uh, Petron nak buat cari gali di sebuah negara. Okay. Kita ada kepakaran, tapi kita bukan warga tempatan. So, we need somebody from local. Ha? Huh? sambil menengok dan meliyang warga kita untuk jaga keselamatan dan sebagainya management service ni is more tu nak yesah atau ada rezeki awak buka kau dan sebagainya you buka penajaan contohnya eh management service untuk tujuan kontrak eh sebagai dan sebagainya lah boleh buat penajaan di bawah ni eh ada nota dibuatkan So itu kita ada multinational. Okey. Kedua syarikat-syarikat yang masuk ke negara Malaysia ni kalau warga asing syarikat daripada uh, penjanaan atau milik warga asing pertama sekali dia konsep multinational corporation. Okey. Okey English selalu mati mati national corporation ni seperti tu di sini English dengan FDI. Faham? Buat syarikat dari negara luar membuka pelaburan dan sebagainya sebabkan kos semua manusia, kos sewa dan sebagainya di Malaysia ni agak murah dan sebagainya. That's why they manage to have a good quality multinational corporation in Malaysia. For example, in Cyberjaya, but we have more in KL dan sebagainya lah. Right? This is one thing. Right? Second thing, we have a multinational enterprise. Multinational enterprise ni adalah gabungan daripada beberapa multinational corporation telah mewujudkan satu enterprise. Contohnya dalam situ ada uh, multinational corporation A, B, C, D dan E contohnya. So harta ni rasa nak gabung sebab so, um, so that is um, it can I mean that it become much more stronger right To compete with each other in, especially in international business, so that's why they haven't because they have their own MOU and so on, right? And last but not least, multinational organisation, okay, is more to a non-profit organisation which to give a help, taste for somebody here yeah, entitled for refer for is or NGO, eh? satu untuk untuk NGO dan sebagainya. Then, ni contoh lah, international business activities based by company-company besar di dalam negara dan sebagainya Then, we have contohlah, contoh lah, right? company cost of globalization, kenapa perlu ada globalization, What is globalization So, the of globalization is acquisition rule, in international trade yeah? Growing or important of FDI, cost of globalization, strategic imperative, environment, cost of globalization, and globalization emerging market So, apa maksudnya? Right, uh, apa kita nak tanya ni? Husna Madiha. Husna Madiha. Husna. Husna tidur ke? Hello. Sorry doktor tadi saya pergi toilet jap. Oi, oh, tak apa, tak apa. Teruskan. Minta maaf. Teruskan. <laughs> okay, Sorry okay, Dr. Teruskan. saya tanya orang lain. Ada boleh ke selesai? Tak apa saya tanya Tak, tadi sungguh saya. Saya, nak gurau saja. Saya, saya tengok responnya. Jangan-jangan. Jangan susah hati. Kita tanya Aisyah ada Aisyah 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 tidur je Ni sum ni petang-petang sajak membaca ni boring Ya Allah Ya Dr. Aisyah Tahu dia nak ni eh Internet perap masalah ke Faham faham Soalnya masa tu Right uh, Tak apa saya teruskan Saya tak nak ni Sebab internet dia banyak pakai So saja ni saja baca saya minta maaf lah sangat. Awak orang kaunti memang takkan suka saya baca tapi tolonglah demi masa depan. <laughs> eh, adik subjek ni sikit, adik sikit daripada law. Kan itu kena visualize tapi itulah awak orang kuantitatif kena buat subjek kualitatif memang demam lah. So basically um, saya nak mudah cerita macam ni lah. Kenapa kena ada conversation? Eh, kenapa kena nak meniaga kat luar negara? Kenapa teruk sangat ke dalam negara dan sebagainya? Perlu sebenarnya kita perlukan inilah macam apa? Norma kehidupan. Kita perlukan orang labur kat tempat kita. Kita kena melabuh kat tempat orang. Kan? Pelaburan eh? untuk dapat ke untung, keuntungan lah sangat. Kadang-kadang it's more than that. Kalau awak pergi as a penjaga, ok kalau you become ni maybe purpose you nak buat untung dan sebagainya. Kadang-kadang it's part of bilateral agreement pun. Perjanjian di antara sebuah negara dengan sebuah negara eh that's why they need we need to have eh? uh, globalization sorry international business globalization ni ialah faktor yang dikatakan disebabkan dia keluar ke negara so it's a global lah, based by globe right so basically commentary dan kita ada commentary cost of globalization Biasalah yes, eh export import services dan sebagainya sometimes people need money sometimes people run away from tax eh sama juga lah apa yang telah anda belajar dalam accounting dan sebagainya, asas accounting management dan sebagainya. Tak banyak lari lah. Right? That's so why we need to go to global. Sebab kadang-kadang awak buat bisnes kat Malaysia. Habis cara dah awak buat. Eh? Dari cara yang modern sampai lah tradisional. Tak maju-maju bisnes awak contohnya. So, one of the one of the way to survive in the market is nowadays is that you need to go to international business. I mean that global, right? you cannot stand anymore in the same location and expect people will buy your product right or when itu kalau awak as a owner lah if you're working with somebody i mean that if the company wish to make a greater profit and also have a better trade agreement with the government and also to contribute in term of tax and then or contribute to the welfare of the local people you cannot stand at one place right you need to mobilize right sampai situ ada siapa ada masalah ya yang ni kata cost of globalization ni biasa lah. Ini carta buku orang putih. Kan? Buku orang putih, slide orang putih. Jadi cerita dia banyak lah. Eh? Based by 2000. This is a stock foreign relative to world GDP. Ini pembandingan titik di antara tahun dengan pencapaian GDP. Eh? GDP ni apa ya? Siapa boleh bantu saya? Saya pun tak tahu ni. Tanya lah siapa ya. Ani Sofia. Anis. Anis Safia. Anis tidur. Satu. Okey, siapa? Anis Zahirah lah pula. Banyak Anis ni. Dengar ke? Oh, Apa khabar? Sehat? Oh, sihat? Ah, Sehat sihat-sihat. Dah makan ke? Dah semayang ke? Ah, uh, dah. Dah lapak lah. dah, dah, dah. Okey je. Dah. Ah. Ngantuk lah. Ha? Uh, ah, tak, tak kot. Ah, ha, dan dan lah budak accounting tak ngantuk. Bagus lah ha? di kalangan orang tak. <laughs> gurau, gurau. Bagus. Terima kasih Anies. Respon. Okay. Jangan kecil hati lah. Gurau lah. Right. Terima kasih. Saya uh. tak lama saat lah. Saya dua boleh kejap ni. Buku uh -huh. nanti saya kasih na, nanti. Yang susah hati. Ah, ya, yeah, ya. Yeah, tak apa tak lah. Macam apa buka. Tak tahu nampak ni. Terima kasih. Terima kasih. Wow lah. Right. Then kita ada apa? Right. Strategy cost conservation. Strategy imperative. Right. From competitive acquiring resources at low cost. Expanding into market. Competing into industry Senang saja. Even from core competency sini adalah kita tengok dari segi kemampuan syarikat kita. Right. You have good planning. You have uh, Good teamwork, you have a good proper HR, eh? you have HR team, you have technical and everything. When you plan to for the overseas, you need to have this type of manpower, right? With this strength. Okay, same also go to the firm. It's a lot of things you need to see, right? For the firm to need competencies, going to the competition in talking about strategic imperative, right? Imperative, of course, you need money. And you need some investment, right? That's why, like it not, whether you work for people or people work for you, two type of different things, right? Okay, number two they're acquiring resources at a low cost. Of course, you want to make a profit. That's why, if you got a branch in international, I mean, that in a foreign country, at least you can import and export it much, much cheaper. whether you export that into a company that. It's a completed uh, item or goods. Okay, so it's not become the cost can be uh getting low and low, then you can might have a good production. Uh your planning also, and last but not least, you're making profit, right? The income profit whatsoever. Right, then we are expecting to new market. Ni you talk about the saturated markets, the money you care everything up. Jadi, kali, you to sana tak boleh nak market, saya makan, then coming back here. Okay. For example lah, from your hometown, I say, apa, doing business, then it's a new market. Otherwise, if you at existing market, you are not perform anything because existing market is existing market. So, from the existing market, you need to share with others. Okay. Sometimes okay, sometimes mostly it's not okay. Right. So, commenting in the Okay. You tahu you duk contoh lah you ada production satu kan contoh kedai apa you jual, you buat baju you jual baju you punya river pun jual baju so macam mana Eh, you need to compete and selalu nak buat discount promotion how bila you nak buat profit kan because you must remember when doing operation um everything eh everything if nothing is free even your staff there Right. What really happened right now is that we feel that um, the River industry. what made you unique about your your organization or your company? And it's talking about future and so on. Right? So we have then a change of political environment, of course, uh, change of energy environment, of course, the reduction of trade investment barrier, call it European communism. communism. Yeah. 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 ideologi dan sebagainya. Eh? So, political environment. Change the environment. Transportation. Eh? Type of transportation dan sebagainya. Costly. That improvement in information processing. Then we have a changes in communication technology. Right? Itu adalah satu cabaran-cabaran lah yang ada. Okay. Right. Sampai ke situ siapa ada masalah? Okay ke? Right, kat sini pun dah tak banyak dah. Kita berlupa ni kita sebab mungkin tu kita boleh ada break sekejap. Kita habis. Right, kat sini emerging market. Siapa ada masalah? Kan, sebab so, tadi cost of compensation and emerging market. Okay, apa ni katakan break? British, Russia, India, China country. Eh, adalah sebab dia makan break country. Then we have a big ten. Okay. Scroll and describe a so ada the, the Right, races here. Alright. ada term dan lah sebagainya. Kalau tidak, macam ni lah. So Big Ten, nine High countries. Okay, Big Ten ni pun sama juga lah. Big Ten kita ada orang Argentina, Brazil, China, eh? India, Indonesia, Mexico, Poland, so dan sebagainya. Okay. Dan pada masa yang sama kita we are not members we in this team. Eh? Kena ingat tu lah. So ada pro and con. Kita hanya boleh berbicara sekadar untuk dalam level Asian. More than that we are not welcome to discuss it. For example, okay. So, rasanya contoh Okay, kita ambil cost pecahan Bisa digunakan balik sebagai uh, untuk um, Apa yang kita katakan <clears throat> Right, sebagai pembandingan eh, yeah, Cost of GDP dan sebagainya negara dan sebagainya Terus so, sekarang pun uh, kita kena tengok balik lah eh, population right? ada peningkatan ke tidak GDP ini amat menambahkan berat dan memainkan perlukan sebuah negara dan sebagainya right? so kita ada kebetulan dari cost of globalization inilah sebab-sebab berlaku yang globalisasi selalunya dunia dipahamkan kalau dibaca apa kalau kita dapat lihat cost of globalization ni dah banyak faktor-faktor eh tujuh dah balik lagi daripada yang um, telah dipersamadikan okay then last but not least ada latihan yang disediakan soalan sama ada kadang-kadang saya online ni saya malah nak discuss bukan malah nak discuss saya takut bila discuss anda tak ni tapi boleh gunakan soalan ni sebagai ulang kaji um, untuk anda lebih um, orang kata apa untuk anda lebih mahir dan faham apa yang berlaku dan soalan ni. Eh. For example, what is international business? International business is something going domestic outside from the, the country. Eh, dan business sebagainya. Does different domestic dari segi yang tadi tu lah. Culture, language, currency. Nampak tak? Hello? soalan soalan yang tanya lah. Tapi dan konsep dari segi perperiksaan dan sebagainya. Midterm test ni. Chapter 1 ni akan keluar midterm test saja. Tapi tapi adalah soalan-soalan yang berkaitan yang tu yang tricky sikit lah right? What we need here. What are the basic for international business activity itulah export, import, simulation, franchise dan sebagainya. How do merchandise export, import, different from service, export, import. Macam itulah barangan dan service tangible and tangible. What is your portfolio investment? Eh? That investment based by you dump money at certain uh, time, period of time then you getting a profit. Eh? You dump tapi tak profit dalam pengurusan Management to react group international business activity. Right? So basically you making profit, you expand your business dan sebagainya lah etc. So this is a review question. Um, basically saya tak, kalau <coughs> saya tak buat, tapi siapa buat nak bincang silakan. Kalau tak ada, uh, kita bincang macam ni je lah. Kata? Ya. Uh, uh, yeah. uh Servis apa yang biasanya export dan import? Kata? Oh, kalau jika macam Dasmaran tu, kita biasa tahu yang servis tu Okay, servis tu satu eh. macam kalau kamu kerja uh, Contohnya, eh. bagus soalan Ashraf, good good Saya nak kasi yang kalau kamu budak accounting Kamu kerja apa, price water copper, pernah dengar tak? Kalau lah kamu staff uh, um, price, price water copper ke apa yang syarikat-syarikat Consultant accounting kan Uh, katalah awak home country atau base country eh? home base country staff sometimes you need to check um, price corporate kat indonesia ada contohnya eh? that's why kamu tak bawa jual barang tapi kamu bawa knowledge eh? maksudnya ilmu untuk audit untuk accounting nak semak, stock eh? itu services faham tak individu dan sebagainya, kalau company tu keluar produk, keluar barang macam lah, Uniza pada hakikatnya kamu nampak sebagai sebuah universiti. Uniza tak keluarkan produk barangan, Uniza keluarkan services. Mulai menghasilkan para-para pelajar dan graduan, mulai sistem pendidikan. Sistem pendidikan itulah yang services atau produk Uniza. Nampak tak kat situ? So kamu datang bayuran, kamu belajar by the end kamu grad. Kamu LI, kamu pergi kerja dan kamu look for cari rezeki untuk cari peluang pekerjaan. Jadi Uniza pada hakikatnya kamulah produk Uniza, produk dari segi servis yang dikeluarkan bukan berbentuk ilmu. Okey, the more you talking about this nampak dia complicated sikitlah. You need to understand the concept first. Right? Pertama sekali benda nampak, benda tak nampak. Okey, contohnya Ashraf dari tahun pertama masuk belajar sampai ke semester akhir. Eh, tahun ada belajar. Ada tak perubahan? Ada tak nampak kematangan? Ada tak nampak kebolehan? Okay? dari mula-mula masuk dulu kalau minggu orientasi face to face, senyap je. Kan, eh? tak campur. Nampak, nak nampak orang pun tunduk je. contoh. Tapi sekarang, adalah perubahan. Dah semester besar. Awak pun dah jadi senior. Kan, contoh lah. Eh, awak pun kalau ni, awak pula berkunjung, tunjuk contoh pada baik-baik dan sebagainya. Boleh ke? Nampak? Faham? Serap? Ya, faham tu. Faham eh? So, bisa lah macam kamu pek macam kau Macam kau masuk meniaga tu lah. Kau masuk skim ni eh. Saya kompos ke? Ke yang buat expand tu? KPT? Ashraf? Ah, ya. Kau ya. masuk ya. dengan Omar lah. lah. eh? Omar eh? Eh, tak ada. Oh, tu lain eh? Ha, ah, ah ya, kau, ya. masuk Dengan, kau masuk dengan kau? Fadil tu? Lah. Ah yang Fadil. Kau sang nak KPT. Fadil malam kenapa dia tak masuk? Pada, IB dia dia, ambil, lah. dia, dia dah ambil. Dia, dah ambil dah IB. Ha lah. dia cakap dia dah ambil dah. Bila dia ambil? Dengan siapa? Kita <laughs> tak asyik mungkin selepas ah, ke Itu aku rasa dia nama dia, dia daftar tu the live kan? Sebab ah. dia ah. tengok aku sini Eh tak ada Tersilap masuk grup saya tu <tis> Tersilap masuk grup Mana ada grup saya dengan grup accounting dengan saya lah Mana ada grup lagi lah Satu lagi yang bisnes Budak-budak bisnes dengan Dr. Mazuri Tak sudi saya tak apa Dapat telefon dia nanti Tak ada Dr. Uh, tak pengeras eh, Satu best <tuk> sekali Dr. Tak tahu lah tak Tak kisah lah Terpulang lah kat dia yeah. Baik uh, Ada apa masalah? Boleh ke? Kawan-kawan semua boleh dah. Ah boleh. Okey okey. Saya kita, nak selesaikan dah sikit Kita ada break. Lepas tu kita sambung untuk chapter yang berikutnya. Boleh ke? Break dah 5 minit. Boleh okey. 5 ke 10 lah lebih kurang. So sekarang ni 2:47 pukul 3 kita sambung balik. Lepas tu kita boleh cover lagi 2 chapter memasuk anda dan Evan 3 chapter. 3 chapter dah. Nanti saya tunjuk sebab apa. Counting tu dia kecil tapi dia consider satu chapter. Tapi dia boleh masuk final. Untuk chapter 1 ni, Uh, dia takkan masuk final tapi soalan dia menghulu, menghulus ke arah menghurus eh menghusus ke arah final dari eh? so, okay? nanti saya kasih contoh dan sebagainya hari ni saya janji saya akan masuk dah ni saya yang pasal pentadbiran ada isu sikit eh tapi isu dalam ni memang confirm kamu kena buat menteri dia baru rasmi hari Sabtu hari tu saya kongsi ada siapa yang tengok isu dalam tu Datuk Noraini rasmikan dia onkan balik eh sebelum ni di bawah Uh, menteri yang berikut ni ni menteri dia pula. Boleh eh? Alright, kita break dalam dalam 10 minit. Aktif makot 3 kita masuk balik. Siapa yang nak ke tandas, nak minum dan sebagainya, kita masuk ni, kita akan untuk slide ni saya eh. Slide ni saya dah share dah tapi saya akan masuk dalam klik depan ni saya akan buat proper lah. Oh, so terima kasih. Ada 50 sekarang eh. Dah ada berapa orang sebenarnya? Kalau so, saya 49. So ini tak apalah saya tunggu strength yang betul-betul yang berdaftar di eh uh, ni nanti kita saya balik lah So kita kita ambil break pukul 3 kita mas, dan keluar dari ni pukul 3 saya akan sambung balik. Boleh ke? Assalamualaikum. Boleh. Ah ha, okay. pergilah minum kopi ke air ke nak ke ni ke rehat kejaplah. So kita break kejap eh. Assalamualaikum. Okay. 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 Okay undang-undang ni pertama sekali lah untuk melindungi domestik ya, eh, penyagaan tempatan pada masa sama negara berkenaan pun nak lindungi penyagaan uh, produk tempatan dia juga so that's why dia ada dia ada kita panggil apa sistem uh, kita panggil apa dalam melindungi ini sebab peraturan undang-undang dia sebab membabitkan Uh, banyak aspek lah eh dari segi perlindungan barang, perlindungan pada individu, pengguna akhir dan sebagainya eh Produk tu supaya tidak satu produk yang dia kata menyusahkan orang dan sebagainya memberi harmful dan sebagainya Especially contohnya zaman covid ni sebab sekarang ni disebabkan covid banyak-banyak transaksi berlaku secara digital Sorry online dan sebagainya eh Shopee dan sebagainya So, Shopee itu adalah salah satu dari segi platform, eh, rebranding of uh, perniagaan di zaman era sekarang. Okay. Kadang-kadang kita ada sekalian saudara sekalian yang saya difahamkan ada yang terbabit uh, secara online, niaga dan sebagainya. So, santai jadi ejen Shackly lah dan sebagainya tu pulang. As long benda tu tak salah di sini lah. Okay, Tapi anda perlu lindungi diri anda. Sebab anda menjual sesuatu barang, walaupun online bukan barang anda, pastikan barang tu tulen lah jenis dan sebagainya ok, takut kalau jadi apa-apa orang boleh saman sebab yeah. orang membeli daripada anda, contohlah baik so kita akan explain domestic law conduct international business resource and dispute, yeah. kalau ada tuntutan dan sebagainya, impact, push dari segi teknologi eh yeah. Factors influence national accounting system yang satu yang kita bincangkan and how to form can protect themselves from political risk. Baik, saya ada nota dan nota yang telah di-share. Okay, saya akan. So, berikutnya ialah dari segi undang-undang. Biasalah. Rule of law. Eh. Rule of law ni banyaknya ini based by situasi ada base this textbook is based by western country right rule of law is something yang benar khusus telah digazet eh, telah termaktuk. Eh, benda yang benda contohnya uh, kalau contohlah lah contoh eh, kalau uh, terbabit dari segi undang-undang uh, dadah contohnya kalau di Malaysia kita kalau disabit pada kesalahan pada atas sekian-sekian dan data dadah berbahaya dan sebagainya atau uh, keadaan di mana berlaku uh, bunuh dengan niat atau tanpa niat kalau disabitkan bawah seksyen 302 hukuman gantung sampai mati Eh, tapi contohnya rule of law di negara barat tiada hukuman yang bersabitkan untuk kematian. Eh, mereka by human right. So dari segi pelaksanaan undang-undang walaupun kesalahan yang sama tapi dari segi uh, penghakiman adalah berbeza. Eh, baik itu kalau di negara barat walaupun yang terkini eh yang ditahan di Australia Uh, berapa, hampir berapa ratus kilo dah dah kalau Malaysia ni confirm matilah lah and Australia dia hanya disabitkan uh, penjara seumur hidup contohlah then we have a rule of lawyer, burden of proof right to judicial review and law yeah, asas ni, apa inilah term-term yang negara barat, jangan susah hati dalam term-term ni anda hanya sekadar knowledge anda tapi anda kena tahu undang-undang is undang-undang eh yeah. so, kat sini ada contohlah, bawah dan lah, sebagainya Then next kita go to common law. Okay. Ini adalah perbezaan dari segi undang-undang. Common law is based by nama undang-undang. Kalau kita belajar, kalau kita tanya dengan pelajar-pelajar uh, di fakulti perundangan, undang-undang lah. Eh? Perundangan dan sebagainya. Common law is common law. Common law is common sense law. Bermaksud kalau anda buat sesuatu yang buruk anda akan dapat feedback pro contohnya kalau kita common common sense lah eh. kalau anda langgar lampu merah bahasa kemungkinan anda akan terbabit dengan kemalangan contoh ketika anda memandu lah eh common law common law kalau nampak ada orang depan anda kena memperlahankan kereta dari segi peraturan undang-undang kenderaan common law dari segi dari segi anda telah anda tahu itu bukan hak anda okey contohnya uh, wang haram dan sebagainya contohlah. Eh? atau rasuah. Jadi kalau anda tertangkap, anda boleh dibicara dan dijatuhkan hukuman ikut undang-undang negara lah. Okay, kita ada civil law. Civil law kaitan dengan masyarakat umum. Eh, common law lebih pada expertise. Eh, dari segi civil law adalah dari segi undang-undang yang menyebabkan hak. Hak seseorang. Eh, hak untuk mendapatkan keadilan. Hak untuk mendapatkan pendidikan. itu a civil law. Undang-undang eh, sivil. -undang civil. Eh, hak body apa body shaming dan sebagainya lah okay. hak saya sebagai seorang rakyat Malaysia untuk mengundi hak saya untuk sebagai seorang rakyat Malaysia contohnya untuk mendapatkan pendidikan eh, pendidikan yang formal education pendidikan yang uh, formal dan informal lah okay. dan kita ada religious law religious law ni adalah berkaitan dengan adat-adat keagamaan contohnya sebagai Malaysian Muslim, Malay, Muslim. Okay. So benda-benda religious law ni berkaitan dengan uh, akad dan sebagainya lah, berkaitan dengan halal dan sebagainya. Okay, walaupun well, benda tu hendaklah consumption barang-barang hendaklah -barang, ada dari segi sumber, bukan kata dari segi sumber, hendaklah berasaskan halal adalah satu kewajipan bagi kerajaan untuk menyediakan produk berkenaan untuk muslim di negara ini. Ha, itu satu contoh, contoh. And bureaucratic law is more to political law. Eh, sama ada negara ini mengamalkan demokrasi berpelbagaian mengamalkan pemerintahan berdasarkan demokrasi um, uh, di bawah apa uh, raja berpelbagaian dan sebagainya lah ada badan eksekutif ada pemerintah dan sebagainya right sampai situ siapa ada masalah nota dekat bawah ni eh saya kasi juga civil law dan sebagainya sampai situ ada siapa undang-undang law okey ke tidur bacaan. Okay. okay. terima kasih Fazlina. Terima kasih. Right, kita ada phone so, number. apa, apa yang apa kena mengenai law dengan international business? Of course. Right, you not doing business only because to become um, as a company, yeah, to become a legal company, you are the staff, yeah, you are the buat tanggungjawab. Kadang-kadang you buka you punya base kat foreign country, sama ada you makan gaji, sama ada awak makan gaji atau awak buka company awak sendiri dan sebagainya adalah satu penting. Undang-undang ni diwujudkan tak kisahlah eh selalu tapi kita tengoklah berkaitan civil atau uh, civil law ke common law ke bertujuan untuk menjaga hak dan kebajikan anda pada masa sama menjaga hak dan perlindungan pihak ketiga juga pihak kerajaan dan sebagainya dari aspek tuntutan, dari aspek banyak-banyak faktor lah. Kan? Kadang-kadang contohnya, of course, based by clinical punya apa? Clinical punya, mereka punya ujian, tengok produk tu bagus, tak ada masalah. Tiba-tiba suntik -tiba, tiba -tiba, ke orang lain, tiba-tiba orang tu dapat penyakit, sakit dan sebagainya. Of course, dia akan sue you. Okay, banyak benda lah. Kita kena tengok dalam faktor dan sebagainya. So, law is very important eh. Dengan environment, diversity oriented law impact dan sebagainya anda boleh tengoklah eh dari segi pattern dan sebagainya oh pattern satu lagi yeah. untuk tunjukkan hak milik is our eh this is our our right dan sebagainya eh yeah. orang tak boleh beli suka-suka sebab itu kita ada uh, contoh Adidas, Adibas kadang, kadang ada few things lah yang tak boleh kita patternkan lah seperti color dan sebagainya right ada benda kita boleh patternkan dan sebagainya Sebenarnya jadi bentuk hak milik eh dari segi reka bentuk dan sebagainya lah right sorry dan kita ada section right uh, embargo export control dual product extra territory ini adalah benda-benda yang berkaitan dengan uh, section satu contoh di mana uh, Ada mengalami apa terbatas uh, Sometimes it's against the government policy lah right So some product allowed to because they need to protect uh, To protect sometimes based by MOU dan sebagainya Suddenly the MOU the agreement been void Eh terbatal dan sebagainya So some parties wish to sell it to recover the cost capital Some parties said it's a secret of the organization So ada section is based by law lah eh? International law dan Yang bagus ialah simpan barang sementara untuk tujuan uh, Dalam warehouse Okay uh, Supply chain, physical distribution you namakan saja So is tujuan untuk menaikkan Untuk menim menimbulkan panik di kalangan negara-negara yang amat Mula ketika, ketika itu dengan tujuan untuk menaikkan harga Okay in term of legal environment of international business dari segi ekonomi political and culture ada yang memberi positif impact dan negative impact positif impact Dari segi ketemadunan manusia itu sendiri negara-negara yang sedang membangun eh developing country dan sebagainya political yang lebih matang dan culture eh budaya bangsa yang lebih bertamadun eh, based by etika uh, dari segi etik. etik based by education qualification, based by exposure dan sebagainya. But negative effect is sometimes is that we are downgrading the nation itself. Eh? For domestic, people are not loyal for the country, A lot of things. Macam-macam. Eh? Yeah? -macam. As long as can see the negative effect, is acceptable kalau you answer. Right? So, Then we have a legal environment based on which country law applies ni semua biasalah eh. Jadi kita based by perlumat Malaysia, right? Selepas so mendapat kemerdekaan dari negara Britain dan sebagainya. Okay, resolve dan conflict application relation negotiation is based by law term, eh. Teknik, eh. Ini term-term yang used in law. There will be settlement and force. Okay, ini is by government contohnya. Well, ganti rugi yang perlu dibayar dan sebagainya aspek oleh uh, barang yang diekspor dan sebagainya uh, mengalami kerosakan dan sebagainya lah. Right. Untuk legal. Cerita-cerita yang berkaitan legal for in purpose of international business. Siapa ada masalah? Hello. Hello. Allah Akbar kasih anda Okay, enak. terima kasih. Cepat sikit, okay. Right, kita dah masuk di, kita dah cerita international business tadi kan. Salah satu aspeknya adalah berkaitan dengan undang-undang. Baik, kita masuk yang berikutnya adalah tentang teknologis Okay. So, apa ni? Kenapa dia keluar ni? Sebentar, saya tak pakai Android takut dia ni. Internet pun tak berapa nak comel sini. Right. Baik, kita kemudian kita dah berbicara tentang dari segi legal. Okay, now we're talking about technology. technological. What does it mean technological? Technological ni aspek dari segi how you to produce a product dan sebagainya. Eh, okay, how you get your raw material sama ada awak import, export, intraport atau negara berkenaan memang dah ada barang berkenaan yang menyebabkan anda buat uh, base eh, atau H apa atau anda buat anda punya cawangan eh, di negara berkenaan. The branch itself, right? So basically, based by foundation and determinant, resource base, infrastructure, infrastructure and human capital Teknologi transfer protection intellectual property right. So asasnya kalau talking about teknologi eh atasnya sebelum ni uh, kita dah belajar tentang legal so of course nak kita talking about ke inilah yang akan dibicarakan. Right. Faham ke itu? Teknologi financial management. Okay, foundation. asasnya company itu pakarannya contohlah bidang industri apa sekalipun kalau chip dan sebagainya berkaitan dengan komputer dan sebagainya akan wujud di pasaran di Pulau Pinang eh di Bayar Lepas talking about chip ini saya cuba resource base resource base ini is eh, banyak macam company-company yang buka kilang di di area di mana kebebasan cukai yang telah dibelikan oleh pihak kerajaan selama 10 tahun dan sebagainya investment infrastructure and human capital well, of course lah dia buat kilang at the same time dia ada human capital okey human capital ni adalah manusia yang canggih dan sebagainya bukan manusia canggih maksudnya human capital ni semua manusia yang dapat berkhidmat dalam uh, industri yang berkenaan dan yang menyumbang ke arah pengeluaran eh making profit tu dia tadi dan technology transfer ni memang ada tapi peratus tak banyak sebab the uh, technology transfer ni is based by R&D eh kalau anda pernah dengar research and development So it's very very costly. It's very high. Sometimes jarang dia nak transfer 100% lah. Eh? Melainkan perbezaan cost uh, transfer tu adalah uh, jarak yang agak jauh juga lah. Contohnya kalau benda tu di, di kata dah sedang digunakan ya eh, yang terkini di Malaysia mungkin di negara US contoh negara barat benda tu dah 10 tahun ke, Eh, dia orang dah pakai dah contoh lah so protection intellectual property right ni is based by Um, apa kita kata? Ah uh, trademark awak dah patenkan. Okey, contohnya pakaian sel tudung ber, tudung saleha contohnya. So, tudung dah saleha ni you dah patenkan dah. Eh, so orang guna orang kena bayarlah. Eh illegal you boleh saman dan sebagainya. So kalau aspek international business ni lagi besar sebab je markumi uh, dua negara dan sebagainya. Okey Okay. Eh? Okey. Kita dah belajar pasal legal, kita dah belajar pasal teknologis. Okay. Ada masalah ke? Hello. Boleh kan? Ha? Boleh. Alhamdulillah, Boleh, terima kata. kasih. Sudah jawab. Terima kasih Syairah. Baik. Sekarang, kita dah belajar pasal ni, yang Kita telah bincang tentang teknologi, apa yang dibuat international business. Benda samanya. Okay, dalam negara dan luar negara tapi membabitkan produk tu nak ke mana kamu nak pasar. Itu yang membezakan. Kalau pasaran tempatan domestik lah, penjagaan domestik. Kalau ke luar negara, international business. Okay. Banyaklah sikit cerita dia yang kita akan sembang lepas ni lah. Bukan sembang. Kita akan berbincang di kuliah-kuliah akan datang. So, uh, menangkan slide ni, diselitkan sekali topik ni. Inilah sebenarnya, accounting environment adalah salah satu topik di international accounting. Okay, dalam buku tu seharusnya 4 bab 14. Saya jalan sekali lah. Alright. So, ambil nota. Uh, selalu tiap-tiap semester, manakan topik ni seperti saya katakan, dia merupakan dalam CLO 1. Eh? Dan merupakan chapter 14 yang terakhir lah, Eh. Dia memang kerap masuk soalan final. Sama ada dia minta influence on country account system atau different amount countries account practice and effect firm decision on what. Yeah. Tapi Alhamdulillah disebabkan online distance learning, terus ni pun masih lagi, kamu tak perlulah sangat terus terus nak ingat. Tapi kalau kamu kena faham konsep. Okay. Sebab saya selalu pesan pada pelajar-pelajar, jangan jawab apa yang kamu faham. Jawab apa yang soalan tanya. InsyaAllah. Kalau kamu jawab beri ya, tak menjawab, jawab soal. kena soalan, tak soalan, rugi kamu eh tu dia panjang dan lah sebagainya so we talking about influence of a country accounting system okey jadi ini saya rasa break and butter lah supaya kamu sebagai pelajar accounting okey pertama sekali there a source of capital eh tak saya urai lah kan kalau dalam buku tu nanti yang saya cerita akan panjang so legal system dan lah sebagainya perundangan so kita bincang source of capital kadang-kadang kita jadikan dia sebagai bond eh sebagai uh, jep, apa satu amount yang boleh kita letak kita sandarkan kita Uh, uh, kita sandarkan untuk mendapat uh, pinjaman dan sebagainya atau perlindungan insurans dan sebagainya. Then we have culture values and attitude, international politics, economic system. So itu yang dipanggil accounting standard and practice. Kerana soalan keluar what is the uh, point of accounting standard and practice ni lah kamu jawab yang hijau ni. Social capital, legal system, culture values ni uh, international political ties and economic system. Then you huraikan. Eh. So, soalan selalu 10 markah ke 15 markah lah. So kat sini selalu akan keluar tiap -ta -ta tahun sebab dia wajib keluar lah. Eh. Sebab salah satu uh, chapter di daripada chapter akhir. Seharusnya. Akan tapi kalau dari segi disaatnya soalan menunjukkan accounting standard and practice in talking about different amount country accounting practice. Eh, perbezaan antara accounting dan sebagainya. So inilah jawapannya. Reported income and profit, variation of asset inventory, stack reporting, the size of, of operate in the given country, use of accounting, reserve. Okay. Dua benda yang beza. Maksud, influence of the country accounting system yang terdiri pada source of capital Legal System, Culture, International Political, Economic System telah menghasilkan Accounting Standard and Practice. Dan daripada kombinasi ini, Accounting Standard and Practice, apa menghasilkan pula different among accounting practice which in decision on berdasarkan faktor-faktor berkenaan. Okey. Okay, kamu boleh baca lah eh, valuation asset, country dan sebagainya Cut. ok ok nanti kita akan buat asset based article cost basis eh contoh Okay, two principal method of buying in inventories LIFO and FIFO, ini sebagai stocking eh, stok masuk stok keluar kalau stok masuk, stok awal yang mula-mula masuk adalah stok lebih murah daripada stok yang baru then you need to create based due to uh, expiring date dan sebagainya lah. Right. Okay, the situation of the, the house. Right. Uh, men, yang boleh membahayakan anda dan sebagainya lah. Right. So, banyaklah, lah. Tech activities, countryism yang ada. Difference. You can, you can put if the, answer, the question ask you about it. Right. So, impact dia. Sama juga everything performance firm. Kau in different countries business potential loan. Eh, nak meniaga kena ada loan lah. Eh. So, then accounting punya cerita pun dah tamat. But accounting siapa ada masalah, boleh ke? So, dah belajar tentang legal, tragis dan sebagainya, accounting. <coughs> Now, we talking about political. Boleh eh, saya teruskan? boleh. Right, terima, kasih. terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Right, then kita ada political. Political. Ini biasalah eh. So, sebuah negara ada badan ada badan politik dan sebagainya yang mentadbir negara untuk menjadi bentuk sebuah kerajaan. Alright. So, basically ini risk ni ownership risk, operating risk, transfer risk. Apa yang berlaku yang kamu nak faham kat sini ialah kadang-kadang particle risk ni seperti apa yang berlaku kat Malaysia, kita tidak stabil. Tapi kerajaan tetap berjalan. Eh. So, tidak, the government is not collapse. The collapse is a, uh, the political parties. Right? So, what happen is ownership risk. Yeah, Partikel risk ni, anda ownership risk dah. Kalau dia berkuasa, dia power lah. Kadang-kadang, isunya, kita dah buat kata kerja cantik, dah diluluskan, tiba-tiba kerajaan berubah. So, apa yang telah diluluskan, tidak diluluskan di atas dasar. Tukar tukar uh, mereka yang uh, menerajui sebuah organisasi. So, particular risk ni sangat penting lah. Yeah, macam kita kadang-kadang. Uh, Contohlah. Saya katakan kadang-kadang berdasarkan kefahaman politik yang berbeza. Problem juga. Eh, duduk di hutan dan sebagainya. Dan ada yang suka hiking ada dan sebagainya. Itu situasi. Eh? So, political risk ni banyak faktor lah. Based by sokongan dan sebagainya. You put dan sebagainya. Perjaya ni semua bahaya jugalah. Right? Contoh perjaya apa lagi? Negeri-negeri besar lah. Eh? Political risk dan sebagainya. Sebab perjaya atau kelompok dipanggil pusat pemerintahan kerajaan persekutuan dan sebagainya. Then we have particular talking about operating risk. Ya. Yeah. Buat, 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 buat. Kita dah order tiba-tiba COVID berlaku. So, kita tengah nak buat apa? Jambu sale ni. Eh. Kan contoh nak buat ke apa? Uh, dalam perancang kita lah nak beli sesuatu dan sebagainya. Nak jual dan sebagainya. So, waktu cuaca juga penting eh. Operating risk dan transfer risk. Transfer risk ni biasalah politik change, political environment. Eh? Yeah. Itu saja right? So then we have a macro political, micro political, macro tu biasalah besar dari segi pengerjaan pusat, Micro, siapa-siapa punya -siapa banyak pendak dan semuanya ni. Okay. So for the environment risk seperti yang tertera, eh, atau yang berlaku disebabkan confiscation, campaign, civil war dan sebagainya telah dimaklumkan. Okay, so far. So, kita kena tahu at yeah? risk tu kalau sekarang kita tertidur kejut kawan dan sebagainya eh make sure that negara okay whether the our country aa uh, maksudnya um, whether we are perform, apa we are applying or is a part of a demokrasi country or it is dictatorship as a China whatsoever lah dengan komunis Ah, uh, whether the free market eh, government control eh, ha? public and private sector customer we can change the policies and rule of law and stability that existing government itu sajalah kaitan politik anda pun dah besar anda boleh tengok kaitan berlaku dekat berlaku sekitar anda right so dah law dan sebagainya so ada apa persoalan tak nak habis dah ni lagi jangan susah hati then of course lah eh? Ha? anda telah di ni ini contoh contoh untuk soalan lah. Eh. Yang keluar sebab dia, nanti akan dibekas CI dan sebagainya. Kaitan dengan ni adalah talking about four different type of legal system. Eh. Kita ada apa? Common law. Eh. Kita ada civil law. Eh. Raja, Religious law dan sebagainya. As well, is based by the outside for the country. Eh? Anda buat latihan ni, kalau anda hantar saya akan pembelajaran. Opik ni, out, operation out. Investment country yeah, outside this is more tu, United States -nya term dan sebagainya so latihan ni kalau perlu hantar bincang dan sebagainya kalau anda baca dan insyaAllah tak ada masalah so basically saya rasa habis dah betul ke? hello siang saya bercakap dengan seorang korang bully saya eh sampai hati <laughs> Allah Okey ke? Okey. Okay. okay eh, semangat lah nak habis ni. Perangai tak ubah korang. <laughs> kan dah nak ujung tu semangat. Dia tiba-tiba terdengar suara-suara. Pasukan bola. MU ke Liverpool? Saya pun tak tahu siapa menang. Kan? kan. Ha. Ah. Ya Allah. So, uh, kita gelak-gelak juga. So saya nak tekankan di sini uh, ya, ya Jangan marah Jangan marah So basically InsyaAllah saya telah kata saya, saya boleh cover dan sebagainya By assignment saya nak kena bincang Dengan musyarat Dr. Mazuri insyaAllah So sekadar Bukan sekadar ini segada ni. Ya, yeah. ini buku ni kamu akan dapat saya akan kasih ke Ashraf. InsyaAllah. Uh, kenapa tak dia nak besar ni? Eh, hey. nampak ke yang ni? Anda telah belajar hari ini chapter 1. Okay. Nanti anda di sini ni pun saya akan share juga. Saya minta maaf sebab itu ada pembetulan tapi tak sebab nak disenatkan. So anda belajar bab 1. Kita telah belajar hari ini Bukan belajarlah term awak, bukan budak sekolah, budak universiti, degree, Allah minta maaf eh ya. Term driver globalization impact, opportunity challenge, business manager Hello. Kita dah belajar tentang berbicara tentang political, economic system and legal system dividend level economic development of nation Okay, dan terus bab 14, international accounting Different accounting tadi apa? apa yang menyebabkan dia dari segi ekonomi faktor dan dia akan menyebabkan reserve dan sebagainya eh di accounting implication. So memang 14 ni selalu dia buat dia CRO1. Final anda midterm ni memang CRO1 yang apa yang dah keluar takkan keluar lah eh, tapi memang financial accounting ni akan keluar kita final insya-Allah lah kot. Baik, itu saja saya rasa. Siapa ada masalah? Saya tak bercita nak saya tak bercerita-cerita nak lanjut kelas ni sampai pukul 5. Jangan susah hati. Ke. Tengok dalam satu setengah jam pun kita boleh dah banyak buat benda dan sebagainya insyaAllah. Saya harap uh, faham lah. Ya, yep, apa? Mac Amoy. Uh, mana dia? Amoy. Lupa dah nama. Sorry eh. Apa nama dia? Dia ada tak ini? Eh. Hello. Ah. Hari ni dia pakai nama lain. Secret service. Macam nama Jerman lah. apa nama nak panggil apa? Nasu? Apa? Soya? Yeah. Saya panggil Amoy lah. Marah ke? Ceng. Ceng, sorry? ikut je. Oh, ikut je. Kesian kau layan Ceng. je lah semua Ceng eh? Awak faham Ceng. ke? Faham, sir. Uh, boleh ikut eh. Jangan marah eh. Saya tak ada resis kan. <laughs> boleh dengar eh? Okay. Okay. Kalau tak faham, Ceng. tanya eh. Should be fine. Memang tiga chapter tapi saya rasa mudah. Awak dapat buku, awak nota tu memang saya lah Bukanlah cikgu tuition dah kasi semua kena buat lah base awak yang tak faham tapi final esok awak juga nak buka, nak faham nak ni. Right? So kita dah belajar tu. Siapa ada masalah? Kelas mati tiga ke jam. Selalu kelas saya takkan tambah tiga jam lah. Eh, kalau ada tak apa, kita nanti kita boleh dismiss awal. Boleh ya? Eh? Semangat korang. Suara senyap. Dan-dan tadi -dan, dan kena kutuk. Eh. Boleh <laughs> sudah. Oh, kau kat mana serap Bunyi motor belakang tu. Kau punya dua ada bunyi dekat dapur. Ah, oh. apa ni? Masak air. Oh, mesin tebu eh. Ha, ah, Ifan kata mesin tebu ah. Eh. Masak air. Kau bukan duduk rumah bujang ke? Bagus kau ni buat bancuh air untuk kawan-kawan. Baik, saya minta maaf. Nanti saya akan update apa? Hujung minggu ni lain saya dah tak. Okey, tak apa, tak apa, tak ada masalah. Usna yang sehati akan saya akan kan sebagainya ada soalan tanya, di hujung slide tu ada soalan boleh buat latihan dalam buku pun ada. Tak faham tanya, kita cuma sama bincang insyaAllah. Eh. Kejap masa berjalan 14 minggu dah tinggal. Dah minggu ni tolak lagi 12 minggu lagi tinggal nak final. So saya tak nak anda tension dan sebagainya. Assignment saya akan kasih awal. Ada perbincangan yang perlu di ini sebab Ya, berhormat Menteri KBT baru lancing balik pada satu yang lepas tentang isu dam. So far tak berubah. Final 40% Uh, midterm test 20% dan 40% daripada isu lam iaitu pembuatan video dan juga laporan. So, uh, so jangan susah hati tapi persoalannya satu berita buruk untuk anda sama ada anda akan buat berkumpulan atau individu. Itu yang jadi isu sekarang sebab atas dasar uh, anda masih lagi belajar bukan belajar ialah kuliah anda secara online dan anda berada di lokasi yang berbeza. right? So kita tak nak anda pening pada tapi sekadar konsep dan sebagainya saya sedih, sedang sediakan bahan-bahan untuk anda supaya awak tak payah pening kepala nak mencari. Anda kena buka saja. Eh kita telah dah cuba buat yang apa? memudahkan eh mudah kerusan anda itulah supaya anda semua pergi praktikal dan pergilah kerja tak ada siapa yang repeat dan sebagainya. Boleh ya? Eh? Kata puhati boleh bersuara. Tengok saya tengok chat, saya tengok chat ni. Tak ada apa yang bersuara ke apa yang marah ke? Okay, tak apa. Siapa yang ada masalah hujung-hujung ni lain tak okey, tak apa. Faham. Dan yang dah dapat kelas dan sebagainya, saya minta maaf lah Right, kadang-kadang keperluan ni, keperluan dari pihak pentadbir universiti dan sebagainya, kadang-kadang. Ada kala saya akan minta tolong buka sekiranya KPP minta. Dan kepada ni yang, especially yang ladies lah eh. Seorang sediakan tudung dan sebagainya lah eh. Kalau diperlukan buka sebab saya perlu hantar bukti uh, kepada Ketua Pusat Pengajian dan Fakulti minta lah eh kadang-kadang uh, hanya untuk buat saya makan snack check kasih anda dan sebagainya. So basically benda tu takkan jadi kalau anda datang dan sebagainya lah. So saya tak nak panjang ni dan sebagainya lebar. Saya kepada semua. So, saya terima kasih. Saya terima kasih dah. Faham ya? Lagi seminit lagi kita tutup lah kelas kot kalau boleh. Boleh ke? Kau lapar ke nak ngantuk ke? Lah. So, Alhamdulillah tak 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 eh. uh, oh, tak So anda pun ada kerja nak buat ke apa letih kan. Kesian masing-masing PKP ni. So the, Ashraf bos okey ke? Ada apa-apa pesanan? Nanti saya akan dengan Ashraf saya dengan kamu. Ada pesanan apa nak apa-apa ke? Okey je tu. Lepas tu okay. yang group ha. tu, Group saya ha. saya yang doktor suruh bagi tu ada semua dah ada tiga kecuali ada satu group ada dua orang. Okey. Tak apa kita tengok lagi eh? Sebab Seperti saya kata tadi lah Dengan strength sekarang ni Besar kemungkinan saya tunggu dari segi perusahaan universiti Pakat dan sebagainya Arahannya apa Sama ada kekal grup tu Atau berkurang lagi ke Atau buat individu Sebab disebabkan Kes-kes uh, yang lepas oleh adik-adik apa Sini-sini kamu dan adik-adik kamu lah eh? Awal mula semester semua okey. Contoh apa comel dotel semua kan di hujung mengamuk kutuk tak puas hati dan sebagainya so far kita masih berbincang sebelum buat arahan eh tapi so far okeylah saya ada buat persiapan dan sebagainya dan insyaallah lah kita akan kongsi dan sebagainya tak faham tanya ya itu yang saya minta jaga diri dan sebagainya boleh harap eh boleh tak so last buat email saya tanya, email dekat saya tak apa buku tu ha, nanti buat uh, awak hantar email dekat saya lah nanti eh Email awak apa? Email personal awak Gmail tu nanti awak nanti pastikan eh setiap sahabat-sahabat yang dapat janji awak apa hantar je Diorang buka tak buka terpulang lah. Kita saya dah saya kita dah cuba berdaya upaya yang man, mampu lah kan nak suruh library memang payahlah. So itu je lah. Saya rasa terima kasih banyak-banyak eh Ashraf, saudara-saudara uh, sekalian sudi hadir kelas pada hari ini. Um, sampaikan salam juga eh kepada sahabat-sahabat yang on off on off tadi yang ramai tu saya rasa nak tengok test ke apa nak masuk tak nak masuk sem ni kan so saya harap pendaftaran buat yang terbaik eh anda dah nak pergi praktikum dan sebagainya insyaallah eh sama-sama saya tak minta apa-apa saya ajar ni dan saya hanya, hanya minta anda buat penilaian dan pengajaran nanti di akhir semester itu ya tanggungjawab yang saya minta tolong daripada anda dan sama dengan daripada itu sama-samalah kita doa supaya dilindungi Allah SWT, supaya dijauhi daripada COVID-19 dan sebagainya. So itu sajalah. Kalau tak ada apa, terima kasih. InsyaAllah kita jumpa pada last but not least. Eh? Tak ada eh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Saya minta maaf lah. So terima kasih semua. Terima kasih apa? Amoy Mak kan nak sebut semua. Husna semualah. Imran, Izzah, Adam semua saya nak kasih.